Baik, kau sebagai chef pertama. Hello Betin. Wajib dengan mana? Yelah, maju. Okey, jadi kau kacau maju, okey. Tahu aku nak tahu. Tak tahu, tak apa, aku akan tolong, aku akan assist maju. Bawang ni siapa ye? Bawang, kami soon, kami soon. Kami soon tu tak tahu. Zai, kau okey Zai? Kami dah cakap lah, high seat. Kemua ni. Jat, kau nak makan? Haa. Eh, nak bagi kita tengok sikit dalam ni apa dia. Hai, hai, sambal hai. Tu kambing tu sikit. Kambing, eh? Kambing, eh? Kambing? Kambing. Kambing. Okey lah, eh? Hati, kita punya... Timit, kau tak perform sana, Timit. Semua, ini ex-teammate apa? Berapa skor ni? Tengah kau satu grade ni. Satu, eh? Hey, Vijay? Vijay, okey Vijay, ya? Tengah cari kod lah. Ada dedication, tak ada? Masin. Hai, Shikin. Kau buat apa? Jangan, kau jangan tak nak. Jangan. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Ni betul tak ada lah. Min, ada untuk... Untuk segamat, ada segamat. Tak ada, tak ada. Segamat. Tak ada segamatnya. Ada. Sekarang tak segamat, ha? Jack, lambat sikit. Jangan nak masukkan kamera. Sambal, man. Aku selalu tak masukkan kamera. Okey, okey, okey. Ni, ni. Jom, jom, jom. Kita minum. Bye. Hai. Jack. Sikit, tak ada kamera. Apa? Eh, behind the scene. Okey. Ayah KJ. Being fine, eh? Ayam, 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 ayam. Jangan tumpang glamour dengan aku. Jangan tumpang glamour aku dengan Raji. Hai. Ini kuah kacang, kuah kacang. Ini nak gambar kat. Muka resmi dekat dalam bilik lah, atas komputer. 30 chicken, 30. 30 chicken kau gaul seorang, eh? Macho, Raji. Oh, racist lah. Oh, I'm the bar. Kau boleh tengok kat beli carry ni, Min. Tak cukup gear. Beli kau ada kentang kat mana? Menang kat sana. Menang, menang boleh. Kentang, kentang. Ada, ada, ada. Ambil, ambil. Menang. Hey, Mike. Yeah. Kau okey, Mike? Okey, eh? Okey. Peace. Mike, chef. Chief chef. Ah, apa? Tuan magang. Wey, so boleh bagi high sikit? So, Mike. Apa kau rasa magang? Kamera anda. Kami susu dia. Aja, macam mana boleh aja. Okey lah. Foto. Kau tengah buat apa? Dah lah. Apa dia? Makan lama sikit. Okey. Kau nak buat apa? Buat apa? Balik bilik lah. Tak, kau tengah buat apa tadi? Tengah buat sayur. Tengah buat sayur. Dah siap lah? Dah siap. Balik.